guys, welcome to my new vlog. Ini ten vlog de. Yaan anji dasara ga vanji se setup mandi de. Daada vanda mulu murtlen purukulla de. An pura nikle da shpa light purutikka de. Wow pura light purutikka de. Purata shpa. Start an buka video nu. Mulu ganapati dewer nala durga dewer nala murti. Injitna setup sile. Ulay and yellow color the light to nothing. Yellow color the light is it. Mola at the wire bodu. One battery connection up. Ah, battery the dirt. Mulu shara the there no more thing to lay. The shara the there. 1 minute. Mola light. E battery connection up. E battery dirt. E wire here. Mula jula yang jelah itu undo. Ini moving light off. Mul pula ni setup. Undo syarat dah dah ni mantap. Mula murti. Mula yang jelah red color dah light undo. Awam mula yang tiup tu dah battery. Mula battery ni tak ikhwan ikhshan atu. Kali. Undo pula ni manti ni mana deh. Jitna stage, jangan table ni mesti jadi itu mesti. Kalau sahaja duduk mana, mulu, ganap hati la, duduk ada mana. Mulu nama banner. Tolong mula bayar. Ini tu pura ente koreksian. Dalam ni visar jenah tu video lah, apa ada guys? Dalam ni visar jenah tu, aitthal video ada. Visar jenah ni kepo pernah truck kemul, full decoration ada tu. Tolong. Ini truck, mana ini kepo pura decoration ada pernah guys. Ini tu video ini ya. Nana next video kita visar jenah video ni kelihatan apa ber. Ada ni dah. Bye bye, see you and bye guys. Next video nanti kau.